rugi. Dua lagi. Sikit lagi. Lambat lagi tak? 10 minit. Nombor berapa ni? Cukup lah. 3. Sedih tu. Sedih. Nak cakap Zabri pun tak dapat. Kau main laju kita tekan depan ni. Starting badan tak warm up lagi. Hati kita tinggal lah. Pasti dah orang buang. Malam saya tengok banyak pasir. Tak selekuh pun. Tak puasa. 13 pelumba. Ambil luar. 31.5 km. Tak puas. Tak puas dia tu. Tak acik. 6 tak cukup. 6 aja. Tengok macam 30 orang nama. Imbalan Presiden Persatuan Lumba Persatuan. Jangan laju saya tau. Nombor 2. Yang berusaha Encik Yunus. Tawas. Tengok. Okey, 19. Ada, follow je. 6 pusingan. Berapa di 40? 6 pusingan ya. Okey. Target 2 tau. Target 2 tau. Saya pemandu soalan. Beri ya. Nah, kalau banyak tapi kita dulu lah. Okey. Ya. By the way, 6 pusingan. Bayar satu. Mantaplah siapa nama? Kalau boleh nak nombor dia lah. Sama-sama lagi. Ya, hari Pondra. Atau Pondra Gelap. Dia. Kalau soalan ni. Pak, mana yang kita nak boleh kita tetap akan keluarkan anda. Faham? Ha? Okey. Ya. Baik. Saya cakap belakang aku. Okey, ready. Ready. 5, 4, 3, 2, 1, go.